Bab 4, Butiran Terminal Window. Dalam modul ini, kami akan memberi tumpuan kepada penggunaan Terminal Window MT4. Mari kita lihat pada tab Trade. Di sini, anda boleh mendapat gambaran kesemua pesanan aktif dan tertunda anda. Semua pesanan aktif disenaraikan di atas Account Status Row, manakala semua pesanan tertangguh dipaparkan di bawah row. Dengan mengklik kanan bahagian ini, menu drop-down baru akan muncul. Di bahagian atasnya, anda mempunyai option untuk open, close atau modify pesanan. Menu drop-down juga termasuk option trailing stop yang membolehkan anda untuk melampirkan atau menggunakan trailing stop. Anda juga akan mengetahui lebih lanjut mengenai perkara ini dalam modul yang berasingan. Pilihan seterusnya dalam terminal window ialah Profit yang membantu anda untuk melaraskan bagaimana keuntungan atau kerugian anda dipaparkan. Sebagai contoh, point value sebagai term currency atau sebagai deposit currency. Option S point menunjukkan nilai keuntungan atau kerugian anda yang dinyatakan dalam point. Term currency ialah mata wang quote untuk pasangan mata wang. Dalam contoh kami ini ialah USD JPY. Tetapan lalai terminal window ialah deposit currency dan dalam contoh kami ini adalah USD. Dalam bahagian akhir menu drop-down, kita boleh menghidupkan dan mematikan jenis jalur seperti commissions, taxes, command, auto-arrange dan grid. Dalam tab Account History, anda akan melihat semua dagangan tertutup anda. Anda juga boleh menjana laporan yang dijelaskan sebelum ini dalam modul bertajuk Account History Close Trade. Bahagian tab News membolehkan anda melihat tajuk utama berita kewangan terkini. Seterusnya, tab Alert di mana anda boleh membuat amaran ubah suai anda. Dengan mengklik kanan dan memilih Create atau dengan menekan butang Insert pada papan kekunci anda, tertingkap Alert Editor akan muncul. Kotak action ini membolehkan anda untuk memilih jenis amaran sebagai contoh dalam bentuk sound, sebagai file atau sebagai email. Dalam kotak simbol, anda boleh memilih jenis instrumen. Paparan condition, cara yang anda ingin terima notifikasi secara berisyarat. Sebagai contoh, jika anda mahu menerima notifikasi pada harga tertentu, anda boleh menetapkan harga tersebut dalam kotak value. Tab source membolehkan anda untuk memilih jenis bunyi tertentu. Dalam kotak timeout, anda boleh menetapkan jangka masa yang anda mahukan amaran dicetuskan. Slot maximum iteration memaparkan berapa kali amaran akan dibunyikan. Di sini, anda boleh memaparkan surat dalaman yang anda terima daripada exam. Dalam tab Journal, anda boleh memantau semua aktiviti platform. Dengan mengklik kanan dan memilih option Open, anda akan dibawa semula ke folder di mana log anda direkodkan secara lalai. Jika anda klik kanan, anda akan melihat option untuk open, copy atau arrange file log anda. Terima kasih kerana menonton.